Okay, so sekarang kita dah start recording. Baik. Alright, so kita masuk the second subsections of the topic on demand and supply, which is supply. Okay, so kalau kita ingat, kita dah belajar sebelum ni demand. So in a market, we need seller and we also need consumer, betul? Then only transactions can happen. So when we talk about consumer, we are talking from the perspective of demand. When we talk about demand, we are talking from the perspective of consumer. Now, when we talk about supply, we are talking from the perspective of the supplier, seller or producer. Okay, so maknanya kat sini hari ni kita nak berada di dalam shoes of the supplier or producer. So you have to think as a producer hari ni. Bukan lagi consumer. Ya. Kalau kita belajar demand hari tu, ya senang relate sebab memang majority kita adalah consumer. So kita boleh faham demand lebih senang. Tetapi sekarang kalau you pula supplier atau producer, macam mana? What are your actions? So ni hari ni kita nak masuk topik supply. Okay. Alright, so let's define what supply is. Supply is defined as the ability and willingness to sell or to produce specific quantities of goods and services in a given time at a particular price, ceteris paribus. Okay, so sama juga kalau you recall demand hari tu, dia mesti ada ability and willingness. So producer atau seller pun dia mesti ada ability and ada willingness untuk produce certain goods, untuk sell certain goods. Okay, dan berapa banyak quantities dia nak sanggup jual pun dia bergantung kepada harga barang tersebut. Okay, so ambil contoh ability and willingness. Kalau pelajar UiTM, ada tak yang berniaga? Ada tak di kalangan kawan-kawan you yang berniaga? Ada kan? Ada. Ya, okay. Berniaga apa? Jual tudung? Ada kan? Ada. Jual tudung. Okay, so kenapa jual tudung? Okay, sebab satu, you boleh dapat sumber tudung tu dengan mudah. You boleh beli tudung dengan harga yang murah, yang berpatutan, yang mampu within you punya kemampuan. Dan memang you suka nak jual tudung tu. Okay, so ada willingness. Dan barulah supply berlaku. Adanya supply, okay, di kalangan pelajar UiTM. Yang supply-nya adalah pelajar UiTM sendiri. Okay, so berapa banyak dia supply, okay, in terms of the quantity, bergantung pada harga produk tersebut. Okay, alright. So senang definition of supply ni? Mudah je? Ada tak barang yang memang kita boleh jual tapi kita tak nak pun jual? Ada? Ada tak pelajar yang jual rokok di kalangan pelajar UiTM? Tak ada. Tak ada pelajar UiTM semua baik kan? Tak Betul. merokok kan? Jadi ada je pelajar yang lelaki yang rasa boleh je kalau nak jual. Jual sebatang. Sebatang berapa ringgit rokok? Satu batang? Ikut jenis. Oh, ikut jenis. Jenis yang paling mahal berapa ringgit? Dia Berapa jual je, Nazrin? sekotak. Paling mahal sekotak 20 lebih. Wah, satu kotak 20 lebih. Ada berapa batang dalam tu? 20. 20 batang, harga 20 lebih. Jadi satu batang lebih kurang RM1 lebih lah. Lebih kurang lah. Lepas tu kalau ada kawan jual, dia jual satu batang apa? Itu saya tak tahu lah. Oh, tak tahu Nazrin, sebab tak merokok kan? Okey. Betul. Jadi tapi ada lah juga tu. Tadi kata tak ada orang jual. Rupanya ada jugalah yang jualnya. Maknanya ada lah yang boleh jual dan sanggup jual. Tak boleh sebenarnya, dari sudut undang-undangnya salah kan? Sebenarnya you don't have the ability to sell. Sebenarnya dari sudut undang-undang salah. Memang ada yang nak buat untung, dia berjual je lah rokok. Okey, sebab pada dia ada permintaan. Tapi dari sudut sebenarnya tak ada. Supply untuk rokok tak ada sebab dari sudut undang-undangnya salah. Tidak ada ability untuk jual. Okay. Alright. So contoh lain pula yang mana you have the ability but you do not have the willingness to sell. Itu tadi saya bagi contoh tadi kan. Do not have the willingness to sell.
because you think this produk rokok adalah berbahaya pada kesihatan. Dia merosakkan kawan-kawan you. Kalau you jual, you berdosa sama. You tak, kalau ada kesedaran macam tu, ada orang dia tak akan jual lah rokok tu. Bukan hanya fikir pasal duit je, dia fikir juga akibat kepada penjualan dia tersebut. Adakah dia benda baik? Jangan jual benda tak baik kepada orang. You tanggung dosa penjualan tersebut. So saya ambil contoh kat sini, you have the ability you actually do not have the ability pun kalau ikut kepada dari sudut undang-undangnya. Rokok tu you have no ability and you have no willingness to sell. Okay. So supply only exist bila adanya orang yang sanggup jual dan boleh jual benda tu. Alright. Okay. That's about supply. Any questions so far? Faham ke? Faham. Faham okay. Alright. Next. Ada ke nak cerita lagi? Ada kot supply lain yang you rasa tak ada kat UiTM? Susah nak cari barang ni sebab tak ada orang nak jual. Tak ada orang yang sanggup jual. Ada tak? Makanan teringin nak makan something. Tapi tak ada orang jual. Ada tak? Steak. Nak makan steak tapi tak ada siapa jual, atau dekat kampus tempat makan semua tu tak ada siapa-siapa jual kan? Betul? Betul. Okay. Kenapa dia orang tak jual steak tu? Okay, sebab ada kemungkinan tak ada orang yang mampu buat steak tu. They don't have the ability. Okay, tak ada kepandaian untuk membuat steak. Jadi sebab tu tidak ada orang yang menjual steak. Okay, alright. Okay, so that's definition of supply. Kita masuk kepada law of supply. Law of supply kata apa? Tengok sini. The law of supply states that the higher the price of a good, the greater the quantity supplied. The higher the price, okay, the greater the quantity supplied. Jadi macam saya cakap tadi, you are the producer atau you are the seller. So in your shoes of seller, biasanya you suka harga barang you naik. Betul tak? Harga barang tu lagi tinggi, sebenarnya kita rasa dia akan lebih menguntungkan. You punya revenue lebih banyak lah. So bila harga makin tinggi, you akan buat lebih banyak untung, maka you akan lebih banyak suka jual barang tersebut. Jadi sebab tu bila harga naik, quantity supply akan bertambah. Tapi kalau satu barang tu harga dia jatuh dan you sebagai penjual, you rasa memang kita tak naklah jual barang ni sebab harga dia dah jatuh, dah tak menguntungkan. Jadi quantity supply akan turun. Okay? Faham? Faham. Senang je kan? Jadi hubungan antara price dan quantity supply is always positive. Maknanya satu naik, price naik, quantity supply akan naik. Price turun, quantity supply akan turun. So dia ada positive relationship. Okay, senang kan? Senang? Senang. Betul, bagus. Okay, pandai. Semua orang pay attention Okay, saya pergi laju sikit ke ni? Laju ke? Okay. Okay, start. Okay. Bagus. Alright. Okay, now kita masuk kepada supply schedule and curve. Okay, supply schedule adalah menunjukkan harga barang dan quantity supply. Okay, kalau kita tengok kat sini kita dah nampak lah. Okay, harga barang makin menurun, quantity supply pun sama ikut menurun juga. Sebab dia positive relationship. So kalau kita nak plot curve tu, supply curve tu akan nampak macam mana? Akan rupa macam mana? Macam ni? Macam ni ke? Tak. Tak, ini demand curve kan? Okay, macam mana first kali kita nak plot? Ambil lah data ni dulu. Okay, price 5, quantity 10. Price 4, quantity 8. Price 3, quantity 6. Price 2, 4. Nampak? Okay, tak straight line pula ni. Sepatutnya straight line lah tadi. Okay. So, you akan nampak straight line ke atas. Nampak tak? Okay, this is supply.
So bila harga naik, okay, quantity supplied juga akan naik. Sebab tu supply curve straight upward movement. Dia pakai, sorry bukan upward, upward sloping. Okay, it's a upward sloping supply curve. Ya? Yeah? Nampak? So ingat, ini adalah supply curve. Kalau upward sloping macam ni. Okay, kalau you draw supply curve, sama juga you kena label price pada y axis, quantity pada x axis. Okay, semua faham ya? Semua faham? Faham. Senang kan nak draw supply curve macam tu je. Okay, jadi bila you nampak, dan in fact dalam exam biasanya dia tak akan label lah supply curve, demand curve. Dia akan buat straight line macam ni ke atas, yang dia akan tanya, okay, what curve is this, what is the trend, sloping, upward, choices that you have lah. Alright, okay, so we are done with supply schedule and supply curve. Setakat ni ada nak explanation, further explanation ke dah boleh faham terus? Senang kan? Boleh faham. Boleh, senang. Okay, very good. Alright, now kita nak define pula individual and market supply. So individual supply is the relationship between the quantity of a product supplied by a single seller and its price. Jadi maknanya single seller. So assume there are many sellers. So kalau satu seller, ada seller A, seller B, seller C, D and so on. Okay. So setiap seller ni dia mempunyai supply schedule yang berbeza. Contoh kalau harga RM100, seller A mungkin nak jual 100 unit. Seller B mungkin nak jual 200 unit. Seller C mungkin nak jual 50 unit. Kalau harga tu turun jadi RM80, seller A lain pula kuantiti dia. So setiap seller tu dia mempunyai different supply schedule. So itulah yang kita panggil sebagai individual supply. Faham? Faham. Betul Semua faham? Ada yang tak faham? Tak ada. Okay, so supply schedule ni bercerita pasal specific. One seller, one producer. While market supply, okay, is the relationship between the total quantity of products supplied by adding all the quantity supplied by all seller in the market and its price. Maksudnya pada harga tadi RM100, RM80, okay, you add up semua seller ni punya, so you will get at the end market supply. Berapa jumlah market supply? Okay, tu nilai dia. Just add up. Okay. Faham tu? Dah faham? Faham. Okay. Kalau faham boleh buat exercise. Easy exercise. Okay. Alright. Assuming seller A representing 20 sellers, seller B representing 10 sellers. Find the market supply. Berapa ni? A very quick one without the calculator. 280. Berapa? 280. Pandai. Okay. Yang ini? Jawab apa? Cepat. Pada harga price RM4. 200? 230. 230. Betul? Betul. Okay. Yang ini berapa? Betul? Betul. Yang lain semua? Okay, yang ini dapat apa pada harga RM2? 130. Pandai. Okay. Yang ni? Harga? 80. 80. Pandai. Okay. So sekarang ni kita tengok. Nampak tak harga dia makin turun, maka market supply juga akan makin turun kan? Okay. So ini adalah contoh. Kalau dalam periksa, kalau dia tak cakap macam ni, ya, senang je. You just add 10 campur 8, 8 campur 7, 6 campur 6 pada harga. You just identify. Ada berapa seller? Ada berapa seller A, seller B. Kalau ada lah soalan tunjuk macam tu. Okay, biasanya kalau macam ni, okay, quantity supply dah dapat, dan market supply dapat, you kena draw apa? Supply curve. Betul?
Okay, so supply curve. Okay, ini scale dia kita ambil daripada nilai ni lah asal-asal. Ini 18. Okay. Ini 15, 12, 9, 6 kan? Sebab tu scale dia macam ni. Tapi kalau kita ambil yang ni, nak pakai scale berapa ni? Kalau macam ni. Scale berapa nak pakai? Sifir berapa elok ni? Sebab dalam exam you kena fikir ni. Hello? Sesuai scale apa tu? Mungkin boleh pakai scale 40 ke 50 ke? Kalau senang 50 lah. Okay. Sini 50, 100, 150, 200. Sebab you akan pakai graph paper. Sambung 250 sampai 300. Nampak tak? Nampak? Nampak. Nanti you akan tandakan. Okay, tanda so you akan dapat certain kat mana-mana lah. Kalau katakan dia bukan straight line, you nak buat macam mana supply curve tu? Nak cantum ke? Bagi zigzag macam tu? Sampai dia punya point yang first tu straight line ke dia punya sampai point yang last. Point yang last Okay, that's a good idea. Okay, tapi nanti kita dah masuk topik equilibrium, kita akan tengok. Ada kemungkinan you kena ambil point kat sini yang tengah tu untuk cantumkan. Ada kemungkinan. Okay, tak apa, itu nanti kita akan baca. Alright, so buat masa ni, okay, kita assume dia akan jadi macam ni. Dan lepas you dah lukis, apa you kena buat? Bila dah lukis kena buat apa? Dah dapat satu straight line, you kena buat apa? Kena labelkan. Okay, jangan lupa labelkan. Okay, label the x-axis, y-axis. Ni semua ada markah Kalau you tak label kan, tak dapat markah atau markah kena tolak. So bila lukis graf je, ini berkali-kali saya ingat ni kan pada student saya, memang you sentiasa kena labelkan. Okay, so we are done with plotting supply curve. Any question? Ada soalan nak tanya? Macam tadi ni, perlu ke kita lukis supply curve untuk seller A, seller B sekali? Perlu ke tak perlu? Tak perlu kan? Jadi supply curve hanya ada satu and that represented by the market supply. Tak payah tulis market supply curve ni. Supply ni kita dah tahu dia mesti biasanya market supply. Okay, total of all supplies by all sellers, producers. Okay, ada soalan nak tanya? Boleh sambung lagi? Boleh sambung. Boleh Okay, masuk topik yang seterusnya. Okay, kita dah cakap pasal price factor tadi kan? Bila price factor, price berubah, price naik katakan. Apa yang berubah? Quantity supply. Okay, quantity supply. Dan kesan kepada perubahan pada harga tadi adalah movement along the supply curve. Maknanya supply curve tu hanya tidak bergerak, tapi hanya points di atas supply curve tu yang bergerak. Okay, movement along the supply curve. Kita tengok ni, ini. Okay, so bila harga naik contohnya, harga mula-mula kat sini, P1. Okay, naik kepada P2. Okay, so apa yang nampak perubahan pada price tersebut? Along the supply curve. See that? Okay, quantity akan naik juga. P1, P2. Nampak tak? Semua orang nampak Nampak. Okay, kalau price meningkat, there will be upward movement along the supply curve. Kalau harga turun, okay, there will be a downward movement along the supply curve. Easy. Okay, so ini perubahan adalah disebabkan oleh perubahan pada harga. Price saja. Okay, yang mana you akan nampak perubahan along the supply curve. Okay,
Sekarang kita nak cakap pasal factor other than price. Boleh tak supply untuk satu-satu barang tu tiba-tiba tak ada, berkurang? Tanpa disebabkan oleh harga barang tersebut. Boleh tak? Boleh. Boleh. Harga barang tu tak berubah pun, tapi tiba-tiba supply dia berkurang atau tiba-tiba supply dia bertambah. Kan? Sebab adanya faktor-faktor lain yang mempengaruhi supply. So ini yang kita sebut sebagai non-price factor atau determinants of supply. Non-price determinants of supply. Ini words yang akan digunakan dalam exam lah. So you have to familiarize yourself and you kena tahu. Ini dia maksudkan apa? Ada faktor-faktor lain selain pada harga yang mempengaruhi supply. Okay. So kat sini adalah antara faktor-faktor yang boleh mempengaruhi supply. Faktor-faktor yang boleh mempengaruhi supply. Dan bila faktor-faktor ini berubah, okay, dia menyebabkan shifting of the supply curve. Dan supply curve tu akan shift either to the right atau to the left. Same rules macam kita belajar demand hari tu. Sekiranya supply meningkat, okay, when supply increase, okay, supply curve shift to the right. Okay. Kalau supply drop, supply curve shift to the left. Ingatlah. Boleh? Tak apa kan kita revisit balik benda ni. Okay, tapi sekarang kita nak tengok dulu faktor-faktor yang boleh mengubah supply, pengeluaran sesuatu barang tersebut. So kita kena tengok dari sudut producer. Boleh? Ini ada 6 faktor di sini. Boleh ke? Ada soalan setakat ni? Ada. Tak ada. Okay, kita go through satu-satu macam tadi kita cakap tadi, change in supply. Dia bukan change in quantity supply. Kalau ini non-price factor ni dia akan mengubah supply tersebut. Okay. Alright. Tengok first factor kat sini. Ambil contoh kat sini, marker pen. Tak, ini cerita pasal movement of price the market pen kan. Kalau harga naik daripada RM2 kepada RM3, ni RM2 naik kepada RM3. Okay, dia akan movement upward. Kalau harga jatuh, ni 5 kepada 10, ni lari. Okay, kalau harga jatuh pula daripada RM4 kepada RM3, maka there will be a downward movement. Unit daripada 15 kepada 10. Ni price. Okay, sekarang kita nak cakap pasal non-price factor. Okay, first kali cerita pasal cost of production. Okay, kalau cost of production tinggi atau lebih rendah lagi bagus kepada producer? Rendah. Dia pandai. Okay, cost of production lagi tinggi, lagilah bagus. Ya, sebab kalau profit, okay, bersamaan dengan revenue atau you punya sales minus cost. So the higher the cost, the lower will be your profit. Okay, so sekarang producer dia memang kalau boleh dia nak kurangkan cost of production. Jadi there are many factors that can contribute to cost of production. Satu, dari sudut wage, salary, bayar gaji orang ni adalah termasuk dalam cost of production dan di-consume large percentage of the cost of production. Raw materials dan harga barang import contohnya, itu semua menyumbang kepada cost of production. Okay, so soalan banyak yang dia tak sebut cost of production tapi you tahu ini menyumbang kepada cost of production. Contoh kalau dia kata, okay, apa berlaku sekiranya kerajaan meningkatkan gaji pekerja, gaji minimum. Jadi factory semua maknanya semua gaji operator kilang mesti dinaikkan.
daripada asal 1,200 jadi 1,500 contohnya. Jadi ini akan menyumbang kepada peningkatan cost of production. Jadi kalau sekiranya cost production bertambah, what do you expect to happen to supply? What will happen to supply? Low supply ke? Supply akan apa? Cost of production bertambah, supply akan? Kurang. Ya, supply akan berkurang. Okay? Kenapa supply akan berkurang? Sebab cost production tambah. Ya, cost of production bertambah, maka sebab tu dia terpaksa mengurangkan pengeluaran. Sebab apa? Satu, sebab memang dah tak atraktif, keuntungan dia dah drop. Okay. Lagi satu, they are not able to produce as much as before. Okay. Dengan modal yang ada, dengan raw materials yang ada, yang sekarang sudah meningkat, okay, dia dah tak boleh nak produce lebih banyak lagi. Terpaksa kurangkan pula lagi production. Okay, kalau kata sebab sebanyak itu je dia punya raw materials atau resources yang dia ada. Okay, atau modal yang dia ada. Sebab tu bila cost of production meningkat, maka automatic supply akan turun. Okay, faham tu? Semua orang faham? Jadi kalau supply turun, apa berlaku kepada supply curve? Supply curve will shift to the ingat tak tadi saya kata supply curve will shift to the, kalau supply menurun, supply curve will shift to the Downward. bukan downward. Okay, kita tak cakap downward dah. Itu kalau harga sayang. Kalau harga yes, upward and downward. Tapi kalau non-price factor, dia sama ada to the left atau to the right. Sama ada sini, outward atau inward. Kalau inward maknanya dia to the left. Outward maknanya to the right. Okay. So kalau cost of production meningkat, okay, supply curve will shift to the left. Supply curve will shift to the left, maknanya will shift inward. Ingat tu. Okay. Logically, tengok. Bila harga macam ni, bila supply curve sudah beranjak ke tepi, quantity of the marker dalam kes ni akan berkurang. Q1 pada Q2. Okay. Nampak? Walaupun harga maintain sama. Nampak ke tak nampak? Nampak. Nampak Faham kat situ? Faham. So one of the factors adalah cost of production. Peningkatan cost of production akan menyebabkan supply berkurang. Okay. Ini you boleh relate lah sekarang ni. Nanti you akan belajar pula equilibrium. Itu yang menyebabkan harga makin bertambah bila supply berkurang. Ni nanti kita akan belajar. Okay. Next. Faktor yang kedua yang boleh mempengaruhi supply adalah teknologi. Okay. Teknologi adalah akan bagus untuk supply untuk producer atau tidak? Technology is good for production or not? Bagus. Bagus. Yes. Okay. If you can use the technology, the more advanced the technology, the greater will be the efficiency. Okay. The more productive will be the firm. The firm will be more productive. Okay. So if the technology becomes more advanced or more efficient, then supply will also increase. When supply increase, what happens to the supply curve? Supply curve will shift to the Right. to the right. Very good. Supply curve will shift to the right. Senang je. So technology will increase supply and the supply curve will shift to the right. So originally at the same price, okay, if asal-asal you can produce this much, with technology you can increase your production more now. Okay, so that's the second factor. Any questions so far? Ada soalan nak tanya? Tak ada madam. Okay, very good. Alright, next. Expectation of future price. Okay, kalau consumer hari tu demand kita ada belajar juga kan? Expectation of future price, betul tak? Ingat tak? Ingat kan? Ingat. Okay, so sekarang ni kita nak tengok, okay, apa kesan dia kepada supply? Producer macam mana pula?
you are in the shoes of the supplier atau seller Okay, kalau you expect the price of the goods will increase in future, what will you do today? Contoh orang kedai runcit lah, dia nak jual minyak. Minyak akan naik, dijangka akan naik masa musim perayaan. So apa jadi? Saya beli banyak sekarang. Akan beli sekarang. Orang akan beli sekarang. Itu kalau demand. Sebab tu saya cakap, you sekarang kena berada dalam shoes of the seller. Bila cakap pasal supply, you will be in the shoes of seller. Okay, you kena tolak tepi consumer tadi. Sekarang ni, kalau you sebagai seller, you tahu minyak you jual ni, okay, harga akan naik. So hari ni macam mana? Sekarang ni kita kurangkan polis. Dikurangkan barang. Haikal kata apa? Seller Kurangkan jualan. Yes, Betul. betul. Supplier akan cuba kurangkan jualan hari ni. Sebab tu kalau harga nak naik, tiba-tiba you pergi kedai, kedai tu kata dah habis lah. Stok dah habis. Padahal ada je dalam store dia. Sebenarnya benda ni salah lah. Salah di sisi undang-undang, salah di sisi agama sebenarnya. Jadi sebab apa? Seller dia tak nak jual hari ni sebab apa dia nak jual hari ni? Dia tunggulah. Bulan depan harga dah naik, lagi untung kan? Jadi itu. Bila the seller, okay, expect the future price will increase, okay, so supply today will decrease. Okay, supply will decrease. Dia lain dengan demand tadi you cakap kan, bila consumer lain behavior dia. Bila you expect harga akan naik, hari ni you akan beli. Betul tak? Betul. Sebab tu kalau orang dah expect harga akan naik, dia pergi kedai, dia akan kecewa. Ramai-ramai orang akan pergi kedai, berpusu-pusu tengok barang dah habis, dah mula mengamuk, marah. Sebab seller tak nak jual hari ni. Seller nak jual akan datang. Yang buyer nak beli banyak-banyak hari ni. Nampak kat situ? Okay? Alright. So that's expectation of future price. Kalau price you expect, seller expect will drop. Apa pula berlaku hari ni? Supply will? Supply will? Today supply will? Jual banyak. Okay, so supply will? Answer that question. Sambung ayat saya tu. Jualan banyak tu betul lah tu. Jadi supply will increase. Tengah hari dah ni. Ngantuk ke? Boleh pay attention tak semua orang? Boleh, madam. Ke semua orang mengantuk ni? Tak? Okay Boleh teruskan? Boleh. Okay. Alright. Okay. Kita ada 30 orang tau dalam kelas ni. Kenapa yang datang ni lebih daripada 30 orang? Ni grup, sekejap saya baru perasan. Ni grup C kan? Ya. Betul. Ada sebenarnya ada 30 orang je dalam kelas. Tapi sekarang ni kita ada lebih 2 orang dalam kelas ni. Siapa yang masuk ni? Dari grup D ke? Atau ada orang yang masuk sampai 2, pakai 2 ID? Ada? Okeylah, tak apalah. Ini mungkin nak belajar. Okey, tak apa. Cuma make sure you all memang ada nama dalam attendance bila saya panggil. Jangan you duduk je diam-diam, nama saya tak panggil, maknanya you are not registered under this course. Jadi isu pula tiba-tiba you nak exam memang nama you tak ada, habislah. Semua orang ada nama dalam you future semua? Ada kan? Ada. Okey. Mungkin ada 2 orang ni tak tahulah. Apa. Baik, tak apa. So kita sambung lagi expectation about future price tadi. Bila you expect price to drop in future, you as the seller, you will sell more today. So supply will increase today. When supply increase, supply curve will shift to the right. Okay? Alright, next, number of sellers. Okay, if number of sellers increases, more products will be available, hence shifting the supply curve outward atau to the right. Okay, common sense juga.
Okay, if let's say in one place there are more sellers, tiba-tiba je contohnya musim durian. Banyak tepi jalan tu ramai orang jual durian kan? Betul tak? Maknanya number of sellers sudah meningkat dan supply durian pun automatically meningkat. Okay, faham? Faham. Okay, next, government policies. Okay, government policy ni kepada supplier dia ada dua Kalau hari tu kalau you ingat, kita belajar demand, dia hanya, consumer hanya di-influence oleh tax, level of taxation. Betul tak? Ingat lagi ke? Ingat tak ingat? Ya. Ingat tapi sekarang ni kalau supplier pula atau producer, dia ada dua benda yang akan mempengaruhi dia, iaitu tax dan subsidi. Tax ni memanglah semua manusia ni bab kata pengubah sistem ekonomi, dia kata apa? Two things that people cannot run away. One, death. Two, tax. Okay, so siapa pun memang akan kena tax. Supplier ke, producer ke, consumer ke, orang tak bekerja ke, semua sebenarnya akan dikenakan tax. Okay, tak apa, balik cerita kita ni. Bila government bagi kenakan tax, bagus ke tidak kepada supplier? Pada producer? Tak bagus. Okay, bila benda tu tak bagus kepada producer, dia menyebabkan keuntungan dia makin berkurang, maka kita tahu dia akan menyebabkan supply berkurang. Okay, so bila government impose the tax, okay, supply akan berkurang. Okay, bila supply berkurang, apa berlaku kepada supply curve? Supply curve will shift to the Left. Pandai, to the left. Okay, so tax akan menyebabkan supply berkurang dan supply curve shift to the left. Ingat tu ya. Now, yang kedua pula adalah subsidi. Subsidi ni apa yang you faham dengan subsidi? Contohlah contoh kalau katakan government subsidize pembelian buku, books. Okay. Maknanya setiap pembelian buku oleh consumer, kerajaan bagi subsidi 10%, katakan. Okay. So kalau you beli buku, okay, siapa Haikal? Haikal beli buku harga RM50. Kan? You akan bayar kepada seller RM50 tu, betul? Kan? You bayarlah RM50 sebab harga dia RM50. Tetapi sekiranya kerajaan kata dia ada subsidi 10%, maka government akan tambah 10% daripada pembelian you tadi, iaitu RM5 kepada seller. So seller in total dia akan dapat RM55. Faham? Faham tak faham? Faham. Okay, inilah subsidi. Sebab tu kerajaan kata subsidi besar-besar lah apa benda tu. Maknanya you tak nampak pun benda tu. Kalau dia nak bagi ke, dia tak bagi ke, dia main cakap je, dia tak buat pun kita tak tahu. Sebab dia melibatkan kepada seller dan kerajaan. Rakyat tak tahu kecuali memang kerajaan bagi tahu. Contoh dulu kerajaan memang subsidi petroleum. Jadi bila pelan-pelan subsidi petroleum tu dikurangkan, okay, itu yang kita rasa harga makin mahal. Sebenarnya harga tu memang dah mahal tapi kerajaan bagi subsidi, jadi sebab tu rakyat Malaysia boleh beli minyak petroleum dengan harga yang murah. Satu je lah kebaikan ni kalau kat Malaysia ni, Malaysia ni antara negara yang paling banyak bagi subsidi kepada rakyatnya. Long list of goods and services yang kerajaan bagi subsidi. Itu satu kebaikan lah, kita kena sebut juga kebaikan. Maknanya bukan kerajaan ni je, kerajaan dulu-dulu. Tapi kerajaan hari ni, okay, bila dia nak start buat padu lah dia nampak subsidi tu dah tak boleh nak sustain. Dia satu beban kepada kerajaan. Jadi sebab tu kerajaan hari ni dia terpaksa tarik balik banyak subsidi. Yang asal-asal dulu biasalah kalau masa kerajaan yang dulu-dulu buat, dia banyak bagi subsidi, tapi hari ni kerajaan hari ni dia akan tarik banyak keluar subsidi. Bila tarik keluar subsidi tu you akan nampak harga akan meningkat lah. Okay, itu selingan pengetahuan am untuk you. Okay, jadi kalau kita cakap pasal subsidi ni, bila kerajaan bagi subsidi, apa jadi kepada supply? Supply kan bertambah atau berkurang?
Tambah. Bertambah lah. Bertambah. Okay. Seller suka lah. Kerajaan dia bagi subsidi lah untuk produce benda ni. Itu satu insentif sebenarnya. Kerajaan ada banyak buat subsidi untuk petani supaya mereka dapat menggiatkan lagi pertanian, pengeluaran makanan negara. Adalah. Jadi untuk galakkan ia sebagai subsidi, maka supply akan meningkat. Tapi kalau kerajaan tarik keluar subsidi, okay, dia tarik keluar, apa akan berlaku? Supply akan Turun. supply akan berkurang. Jadi producer dah tak berminat untuk jual sebab apa? Dah tak berapa untung dah. Bila harga dah makin naik, orang pun dah tak makin beli kan. Lepas tu cost of production pun dah meningkat. Sebab tu benda-benda ni, faktor-faktor ni akan menyebabkan akan mengganggu polisi kerajaan tu boleh mengubah landscape ekonomi satu negara. Okey, faham ke kat situ? Are you all still with me? Yes. Yes. Okay, ada soalan setakat ni. Kita baru cerita 3 faktor yang boleh mengubah supply. Okay. Kita nak sambung lagi? Boleh? Boleh. Boleh. Next. Complementary, related goods. Okay, kalau kita belajar sebelum ni, related goods terbagi kepada berapa jenis? 2. 2, iaitu complementary dan lagi satu? Substitute. Pandai, substitute. Bagus Haikal. Okay, Haikal ingat. Okay, so kalau complementary kita tahu adalah barang yang kita guna bersama. Okay, maknanya dijual bersama. Okay, contohnya kita ambil sebagai yang ni ink and marker saya ambil lah. Contoh lain, yang ni you boleh baca kemudian. Tak apalah, kita ambil je lah. Ink marker, ink and printer. Okay. Now, seller dia akan jual printer dan biasanya dia akan jual juga ink lah. Sebab ink kena digunakan bersama dengan printer. Betul? Okay. Jadi apa berlaku sekiranya harga printer naik? Apa berlaku kepada supply of ink? Apa berlaku? Turun. Turun? Harga printer naik? Naik. Okay. Berhati-hati sebab you sekarang adalah seller. You are in the shoes of seller. You suka tak harga printer naik? Suka tak? Suka. Yes. Yes. Jadi bila harga printer naik, you akan supply more of that printer. Agree? So quantity supply of the printer akan naik. Betul tak? Betul. Okay. Automatically because the ink is the complementary goods of the printer, so the supply of ink will also increase. Okay? Seller akan jual lebih printer dan dia akan jual lebih ink untuk printer tersebut. Sebab harga dia dah naik. Jangan cakap, alah Madam kalau dijual maksudnya harga dah naik, demand berkurang pula. Itu kita cerita lain. Itu topik 3 nanti, equilibrium. Faham? Okay? Boleh ke? Boleh. Boleh. So buat masa ni kita hanya tengok dari perspektif seller saja, producer saja. Kita tahu producer bila harga barang naik, okay, quantity supply untuk barang itu akan naik dan dalam masa yang sama supply untuk complementary goods kepada barang tersebut juga akan naik. Okay, senang ingat? Senang. Okay, very good. Alright, so kalau substitute goods pula macam mana rasanya? Katakan kita ada pen and pencil, substitute goods. Kalau harga pen naik, apa jadi kepada supply for pencil? Substitute goods. Harga pen naik, apa berlaku kepada supply for pencil? Increase. Fix? Increase. Increase. Ada jawapan lain? Haikal kata increase Betul. Okay. Yang lain? Increase juga. Increase juga. Okay. Jawapan salah. Substitute goods ni, okay. Kalau harga pen naik, okay, quantity supply of pen akan
Naik, betul tak? Betul. Jadi apa berlaku dengan supply of pencil? Berkurang. Yes, supply of pencil akan berkurang. Okay. Sebab seller kata, baik jual pen. Harga pen dah naik. Kurangkanlah jual pensel. Jual pen lagi untung. Sebab tu supply akan berkurang. Ini substitute goods. Faham tu? Faham. Faham. Dah faham Faham. Okey. Ada nak contoh lain? Kopi dengan teh. Bagus. Coffee and tea. Tea. Okey. Jadi kalau harga kopi turun, apa berlaku dengan supply for tea? Meningkat. Meningkat. Betul? Meningkat. Semua orang setuju meningkat? Ya, setuju. Setuju. Bagus. Dah pandai dah. Wah, cepat. Terhenti. Okay? So, sebab apa? Bila harga kopi dah menurun, tak menarik lah nak jual kopi ni. Tak untung Baik, sangat. dia jual Baik tea. jual tea. Pandai Siti. Okay, faham dah Faham. Ini adalah supply. Okay, supply. Jangan confuse dengan demand. Demand lain terbalik. Okay. Jadi sebab tu bila soalan supply keluar dalam exam, you kena berada dalam pemikiran seorang producer. Kalau soalan keluar cerita pasal demand, you kena berfikir sebagai seorang consumer. Okay? Boleh? Boleh. Kalau you boleh berfikir macam tu, soalan dalam PESA tu memang jadi mudah sangat, senang sangat. Boleh je jawab. Sebab dia common sense. Okay? Alright. Kita sambung lagi? Madam. Ya. Kalau untuk supplier kan, maksudnya kalau contoh barang tu naik, maksudnya benefit untuk supplier lah. Oh ya, kalau harga barang tu naik, ya. Benefit kepada supplier. Okay. Supplier suka, dia akan untung lebih. Kalau contoh harga nasi lemak, asal RM1. Sekarang dah boleh jual harga RM1.50. 50 sen lebih. Ramailah orang akan jual lagi. Dululah harga RM1. Sekarang nasi lemak harga berapa? RM2.50, RM3 kan? Yang paling RM3. RM3.50. dah naik RM3.50 Allah. Kesian. Allah. Itulahnya. Sebab satu, dia bukan faktor dia nak buat untung sajalah. Nanti kita akan belajar juga. Faktor menyebabkan harga naik ni boleh jadi sebab cost of production sudah meningkat. Harga raw material sudah meningkat. Jadi nak tak nak memang dia orang kena naikkan harga. Tapi ini bila kita cakap pasal in general, harga bila naik sebenarnya dia menguntungkan kepada seller lah. Seller akan buat keuntungan bila harga naik. Mengambil kira bahawa cost of production dia maintain sama. Faham? Faham ke tak ni? Faham madam. Very good. Okay. I think we done. Ada kot yang tak disentuh. Contoh lain, kita pergi balik ke sini. Okay. Number of seller kita dah sebut dah tadi. Expectation about future price dah. Cost of production, technology dah. Government policy dah. Price related goods sudah. Number of seller belum kan? Ada tak? Dah kan? Dah maknanya automatik orang kita cerita pasal durian tadi kan, seller. Makin ramai penjual durian, maka lagi banyak durian, lambakan durian yang dapat. Okay, so simple je, tak banyak sangat non-price factor yang kita nak ingat. Alright, so habis dah? Dah habis dah topik supply ni? Baru 1 jam kita belajar. Okay, kita just sum up. Okay, the difference between changes in quantity supply and changes in supply. Kalau lesson sebelum ni kita dah belajar the difference between changes in quantity demanded and changes in demand. Okay, sama juga. Kalau changes in quantity supply adalah disebabkan oleh change in come on. Change in quantity supply is due to the change in Price. Pandai, change of the price. Supply curve bergerak ke tak? Supply curve tu shift ke tidak? Ke kanan ke kiri? Atau dia bergerak ke atas ke bawah? Tak. Tak. Supply curve tu tidak bergerak. Jadi apa yang bergerak? Hanyalah points on the curve. Faham?
movement along the curve. Okay, so contoh kat sini daripada P0, daripada P1 kepada P2, okay, akan bergerak, quantity akan, supply akan bertambah. Okay, there will be an expansion. Kalau harga turun pula, okay, quantity supply akan berkurang, okay, there will be a contraction. Okay, tapi supply curve tidak berubah. Tapi kalau kita cakap pasal lain faktor yang tadi kita cakap pasal teknologi lah, government intervention lah, number of seller lah, semua selain daripada price, semua lah yang lain selain daripada price, maka dia akan menyebabkan supply curve tu shifting either to the left or to the right. So kita panggil dia sebagai change in supply. Kita tak sebut change in quantity supply sebab change in quantity supply ni spesifik. Change in supply ni sebab apa? Dia akan melibatkan semua harga. Kalau dia berganjak pada harga apa pun dia akan tetap berubah. Nampak tak? Nampak? Nampak. Okay, alright. So sekarang ni change of supply ni tadi, kalau sekiranya determinants of supply itu contohnya teknologi semakin advance, apa berlaku kepada supply? Meningkat. Supply akan meningkat, maka supply curve akan shift to the Right. betul, pandai, shift to the right. Okay. Okay, so rightward move. Okay. Kalau government mengenakan atau mengurangkan subsidi, apa berlaku? Kurang. Supply akan? Kurang. Supply akan berkurang. Jadi supply curve akan shift to the Kiri. Left. to the left. Pandai. Kalau kerajaan mengurangkan tax, tiba kerajaan jadi baik. Dia kata tak naklah kenakan tax. Yang mana takkan berlaku. Apa berlaku kepada supply? Increase. Supply akan increase, maka supply curve akan shift to the Right. to the Right. Pandai. Okay. Apa berlaku kalau price of substitute goods meningkat? Supply untuk produk yang ni akan jadi price of substitute goods meningkat, maka supply untuk Meningkat juga. produk ni Meningkat. Kurang. Berkurang. Sebab apa? Berkurang. Substitute goods tu lebih atraktif. Seller akan jual substitute goods lebih lagi. Sebab harga dia nak. Jadi you punya barang berkurang. Tapi kalau complements good lain pula. Kalau harga complementary goods meningkat, apa jadi dengan supply untuk produk yang ni? Meningkat juga. Meningkat juga. Okay. Alright. Senang kan? Boleh faham? Boleh. Okay. Ada soalan tak nak tanya?